Okey, Assalamualaikum. Okey, salam sejahtera. Aku nak review satu dashcam ni, Safecam Quattro V1 4 channel. Jadi ini footage untuk hadapan. Ini aku record biasa. Jadi dia punya voice aku buat voice over. Untuk quality voice rakaman sebenar boleh tengok dekat video seterusnya. Jadi yang ni aku akan letak teruslah video yang depan, belakang, kiri dan kanan. Jadi kalau yang berminat, aku akan letak link pembelian kamera ni dekat bawah. Okay, dashcam ni memang berbaloi lah untuk dimiliki. Sebab apa? Dia punya footage, dia boleh rakam depan, belakang, kiri dan kanan. Yang kiri dan kanan tu siap infrared untuk malam, dan boleh pusing 170 darjah atas bawah dan 70 darjah kiri dan kanan. Jadi yang mana berminat, aku akan letak link kat bawah. Okey, untuk video seterusnya ni suara dia. Okey. Assalamualaikum, selamat petang. Ini aku nak review aku punya kamera yang aku post dekat Facebook semalam. Jadi semalam petang sampai malam aku terus pasang. Ini dipasang oleh Hey Garage. Hey Garage ni kalau anda beli apa-apa barang elektronik ataupun apa-apa aksesori lah untuk kereta, anda boleh PM Hey Garage untuk pemasangan. Pemasangan ni kalau nak ke rumah pun boleh, kalau nak di tempat dengan dia pun boleh. Jadi boleh dia lah kat mana-mana tempat kan, dari mana senang. Jadi dia punya kamera ni record depan, belakang, kiri, kanan. Ni dia punya kamera. Aku dah install. Memang aku review pasal video kamera ni lah. Jadi nanti aku akan gabungkan 3 kamera ni, 4 kamera ni. Jadi footage kamera macam ni. Ini aku dah taruh ke depan. Yang satu ni sebelah pemandu, sebelah penumpang depan. Untuk depan, kamera depan dia punya wide memang wide. Yang belakang sebelum ni aku pernah pakai, ada record tapi tak berapa wide. Jadi yang ni memang betul-betul wide sebab dia boleh nampak seluruh kawasan belakang. Jadi siapa yang berminat boleh recommend. Kamera ni memang bagus lah. Siapa yang cari kamera 360 ni, berbandingkan yang baru tu, yang arahan tu apa, aku lupa model tu, yang macam bulat tu, boleh pusing. Itu gimmick dia lebih. Nama dia pusing 360 tapi dia punya rakaman masih sama, satu sudut. Lepas aku tengok yang ni lagi bagus daripada yang tu, jadi aku prefer ambil yang ni. Jadi apa-apa nanti aku akan review lagi lah. Yang ni aku ada letak dekat TikTok pun ada, dekat YouTube aku pun ada. Okey, Assalamualaikum, bye. Okey, macam okey tak geng. Okey, ni yang voice over Yang tadi suara original daripada dashcam. Okey, ni voice over. Jadi itulah dia punya ulangan aku buat. Aku nak buat full pun susah juga pasal kamera serentak rakam. Jadi suara yang sama nanti orang keliru. Jadi yang ni aku buat voice over. Okey, ni kamera hadapan untuk dashcam ni semua full HD 1080p. Yang kiri dan kanan tu ada infrared. Kalau yang infrared tu nanti aku akan letak video di selepas video ini. Jadi yang mana nak tengok dia punya infrared malam, nanti tunggu sampai hujung video ni. Okey, ini adalah sampel untuk rakaman video infrared waktu malam. Jadi waktu malam ni walaupun gelap, kamera akan detect lah dia pasal ada infrared. Jadi kelebihan untuk dashcam ni, untuk kamera kabin kiri dan kanan ada infrared. Jadi yang ni kelebihan untuk kamera ni. Jadi kalau untuk yang mana pasang takut nampak hantu, saya tak sarankan lah. Tapi untuk keselamatan, bagus ambil kamera ni. Lagi-lagi yang buat grab waktu malam,
pemandu Grab, pemandu untuk driver-driver bawa penumpang ataupun taksi, maupun pemandu yang bawa barang-barang macam Lalamove semua. Jadi ada bukti lah kalau apa-apa jadi. Kalau untuk orang biasa, pemandu biasa pun okey juga untuk keselamatan keluarga. Buanglah sikit duit untuk pastikan ada bukti lah kalau jadi apa-apa. Kalau sebab ada bukti ni senang nak fight. Okey, ciao. Terima kasih semua.